Kau buat macam ni. Eh, aduh. Kau nak Insta, TikTok. Hari ni kita shoot Mobile Legend. Oh, my eyes! Dia tak masuk lagi. Kau ni. Jangan kira. Dia macam terpenyek-penyek. Tahu. Kenapa jangan nama sangat? Risau aku. Tengok pandang kamera. Okey lah. Okey lah. Tapi rasa gaya. Rasa pula. Aku macam ni lah. Aku buat dua je. Dua. Ni lah. Dua. Ah. Dia takut tu. Orang lain semua kalau nak buang air kecil ke senang juga. Orang lain semua boleh tanggal. Action. Garuk. Excited. Guys. Into you. Yeah. Balik-balik. Sekarang kita tengah shoot Mobile Legend. Okay, jap. Action. Yang lain longgar. Tak, yang lain longgar. Ayolah, memang start dengan longgar sebab nak tarik, nak tarik efek. Okey. Lihat. Habis ini je. Aduh. Layan kau makan dah. Saya tak ada peduli kau makan. Oh, salah. Sipa. Sipa. Razik, kau jadi extra, Razik. I am ready. Jatuh tepi ni je. Lepas tu, laki tu nak selamatkan. Okey, aku faham. Video. Kita hari ni kita tambah watak ni, Farin sini. Nak lalu, nak lalu tapi tak buat. And action. Oh, sorry.
Jumping! Jumping. Wait a minute! Drop. Hey, saya Zara. Hari ni, saya akan share dengan korang Wifi Breakdown Mobile Legend in real life. Let's go! Kalau korang nak tahu, wafer api yang nasab yang korang tengok tadi tu ialah dari stock footage yang kita orang subscribe dekat Production Creek. Kalau korang nak try buat wafer macam tadi, korang boleh subscribe je Production Creek. Oh ya, yeah, dalam wafer Mobile Legends Real Life ni, ada juga beberapa wafer yang menggunakan 3D effect. Contohnya macam wafer stats Mobile Legends Cafe, hologram Disney, hologram karakter Layla, MTAS Metropolitan dan Guru Clean. Ha, kalau korang nak tahu, kalau ikut biji asal peluru ni, sepatutnya ada 12 sayap tau. Tapi sebab director request nak ada 4 sayap je, so kenalah reconstruct balik model dia. Jadi, saya gunakan software blender untuk reconstruct balik peluru ni. Okey, jom kita buang sayap peluru ni. Korang boleh import korang punya 3D OBJ dalam software blender. Next, korang boleh select korang punya 3D OBJ. And then, saya akan select bahagian sayap yang saya nak buang. Next, saya akan tekan right click dan select delete vertices. Ataupun korang boleh select bahagian yang korang nak buang tu dan korang boleh tekan delete. Lepas tu korang boleh select vertices. Saya akan lakukan perkaraan sama dekat sayap yang lain yang saya nak buang. Alright, siap turun berpandu 4 sayap yang director request. Saya akan export model VJ ni dan masukkan balik dalam After Effects. Okay, kalau korang tengok kat sini ada beberapa option peluru berpandu dan tinggal director pilih je nak yang mana satu. Last sekali, saya akan buat color correct dan animatekan peluru clean. Hasilnya akan jadi macam ni. Kalau korang nak tengok lagi tutorial VFX yang lain, korang kena like dan subscribe MTAS Academy. Terima kasih kerana menonton. Oh, korang nak tahu lagi mendalam pasal pembikinan video? Ha, korang boleh layari mtasfeed.com. Jumpa anda di sana. Bye-bye.